piala yang paling berprestij di Malaysia. Pertembungan klasik di Suku Akhir yang pertama ini, Piala Malaysia 2023, Terengganu dan juga Selangor. Dua pasukan yang mempunyai misi dan cerita yang tersendiri dalam saingan ini. Terengganu yang pastinya mahu menebus kekecewaan di separuh akhir pada tahun lalu ke atas kekasih merah. Manakala Selangor pula ada misi yang tertangguh untuk mencari kejuaraan ke-34 buat mereka. Terakhir mereka bertemu dalam saingan Liga Super tempoh hari pada 18 April yang lalu dengan Selangor menang besar 5-1 dengan jaringan 2 gol melalui Airan Devaje, Faisal Alim, Ari Haikal, Alif Haikal. Adakala ada satu gol daripada Ivan Mahmud. Namun itu adalah cerita dalam saingan Liga Super. Dengan Tomislav Stan Brockner pastinya mempunyai percaturan tersendiri untuk menghadapi Selangor pada perlawanan malam ini. Walaupun apa yang dinyatakannya sebentar tadi dalam sesi temu bual, perlawanan kedua nanti akan mencorakkan segala-galanya. Itu mungkin memberikan sesuatu petanda pada perlawanan malam ini. Dengan 4-2-3-1 yang dipertaruhkan, jika dilihat daripada kesebelasan utama yang diturunkan oleh Sam Brockner pada malam ini, ada 7 pertukaran sebenarnya yang dilakukan berbanding ketika mereka tumpas 1-5 di tangan Selangor dengan hanya mengekalkan Azam Azmi, Syarul Nizam, Alif Zakaria dan juga Habib Harum sahaja dalam kesebelasan utama. Dan malam ini akan menampakkan kelipat Sonny Norde, Ivan Mahmud dan juga Nur Hakim Hassan yang akan turun menentang pasukan lamanya. Dari Fitri Maskun akan dibantu oleh Farhan Aziz, Fazrul Izzuan selaku pembantu pengadil dan Zuhairi Daud akan bertindak selaku pembantu pengadil keempat. Manakala Zuhari Zulkifli dan juga Firdaus Dahlan menjadi 2 watak tambahan dalam saingan suku akhir Piala Malaysia ini. Jadi fokus kepada membawa bola dari pos Malaysia, Ahmad Azlan Adnan yang berusia 40 tahun dari pos laju cawangan Kuala Terengganu yang sudah 11 tahun perkhidmatannya bersama pos Malaysia. Dan malam ini diberikan penghormatan untuk menyerahkan bola perlawanan kepada Fitri Maskun dalam satu perlawanan yang cukup dinanti-nantikan. Dan ini juga adalah satu-satunya perlawanan yang berlangsung. Jadi Tan Cheng Ho pula, jika dilihat daripada apa ataupun dengarkan kembali apa yang diperkatakan oleh beliau sebentar tadi, beliau cukup menaruh harapan kepada pemain-pemain yang baru pulang daripada kem skuad kebangsaan tempoh hari. Dengan lain pula ceritanya
hanya mengekalkan 6 pemain dalam kemenangan besar tempoh hari ke atas Terengganu dalam saingan Liga Super. Ribat seperti Faisal Alim, Mukhaida Ajmal, Aleta Jakwa, Iron Rifaji, Brandon Gunn dan juga Quentin Cheng antara pemain yang dikekalkan. Dan Sam Somerville akan bertindak selaku penjaga gol utama, dibantu oleh Safwan Baharudin yang akan bergandingan bersama Syarul Nazim. Dan juga Husaimi PE akan bertindak selaku pemain pertahanan kiri, di mana tiada kelibat Fazli Mazlan yang dikantong perlawanan. Manakala tugas di bahagian serangan akan diberikan kepada Richmond Buaci. Manakala akan ada bantuan pastinya daripada Iron Divaje untuk berikan tekanan kepada barisan pertahanan Terengganu pada malam ini. Jadi seperti biasa, saya malam ini ditemani oleh rakan setugas saya, Saidani, untuk satu lagi perlawanan suku akhir yang dinanti-nantikan dalam perlawanan Piala Malaysia ini yang cukup klasik. Ya, musim lepas hampir sama mereka telah bertemu dalam Piala Malaysia. Musim ini sepatutnya yang sama apabila mereka berjumpa dalam Piala Malaysia musim lepas. Ia memihak kepada Selangor dan Terengganu sudah pasti mahu menukar cerita itu pada malam ini. Menunggu masa saja untuk Fitri Maskun tiupan whistle yang pertama. Nantikan permulaan aksi di separuh masa yang pertama. Jika dilihat kepada dua pemain daripada skuad Terengganu dan juga Selangor, kelibat Faisal Alim, kepulangan yang saya kira yang pertama untuk beliau ke Gombadak selaku pemain berjersi pihak lawan, pastinya mahu menghadirkan sesuatu buat Selangor. Dan untuk Terengganu pula, pastinya mereka mengharapkan tiada kelibat berbahaya daripada Faisal pada malam ini. Dan kini sudah ada gerakan menarik Iron dengan Taran yang ditangkap kemas oleh Suhaimi. Gerakan awal di sebelah kanan hari ini. Ya, positif daripada Selangor. Kita pintu Suhaimi, tangkapan kemas yang awal sudah pasti akan memberikan keyakinan kepada dirinya. Pungan Syari Ivan Mahmud Asam juga baru pulang daripada skuad bawah 23 tahun kebangsaan untuk kelaikan Piala Asia bawah 23 tahun. Saimi, lapangan bersih kaki kanannya, perebutan di bahagian tengah. Habib untuk Syarul Nizam ataupun Alif Zakaria. Apa yang menariknya untuk Terengganu jika dilihat hari ini, masih lagi mengekalkan dua pemain tempatan di bahagian pertahanan. Jika dilihat pada gantingan Safwan dan juga Syarul Nizam. Ya, saya rasa ia positif. Tomislav yakin dengan mereka. Tiga clean sheet berturut-turut dalam perlawanan sebelum ini dan mahu itu diteruskan. Tapi ya, mereka perlu berhati-hati. Iron, Richmond, dua pemain yang sangat berbahaya ketika ini, terutama Iron yang telah menjaringkan beberapa gol menentang Kelantan tempoh hari. Saya rasa dia menjaringkan 4 gol bersama Richmond dengan 3 jaringan. Sam dengan larian menarik di sebelah kanan, cuba untuk menghantar Ivan Mahmud. Ada tandukan, namun itu adalah bukan tandukan yang dimahukan ataupun diinginkan oleh mana-mana penyerang sekalipun. Ya, baik daripada Azam meletakkan bola dalam satu kawasan berbahaya. Kemungkinan larian Ivan boleh diperlahankan tetapi sukar apabila lihat situasi. Quentin untuk Mukhairi, cari kedudukan Iron Devaje tak ke tengah. Chakwa lukar permainan ke sebelah kiri, ada kelibat Faisal Alim. Brandon Gunn untuk Mukhairi, gagal situ untuk melepasi kawalan Safwan. Brandon sekali lagi mencari kelibat Iron. Antara menarik untuk Quentin Cheng, satu tataran
ke belakang yang mahu dilakukan sebentar tadi. Oh, bola masih lagi belum keluar sepenuhnya. Yang terlibat Quentin sebentar tadi yang menyangka bola sudah pun keluar untuk lontaran ke dalam ataupun mahukan sepakan sudut. Safwan untuk Syarul Nazim. Tiada kelipan Hari Haikal dalam kesebelasan utama. Satu lagi lampungan. Putin Cheng berjaya untuk mendapatkannya kembali. Antaran kali ini tiada pemain Selangor untuk menyambarnya. Mungkin terlalu awal juga untuk beliau melakukan antaran seperti itu. Dia hanya punya seorang pemain Selangor dalam kawasan penalti. Mungkin tak dapat mendengar arahan daripada pemain-pemain yang lain untuk menunggu. Dan kini terganggu. Ivan Mahmud ada ruang dan terlepas pula. Peluang yang cukup berharga untuk Terengganu menerusi Ivan Mahmud. Disia-siakan. Ya, hantarannya begitu baik. Di sini kombinasi di antara Ivan dan Sonny Norde. Hantarannya begitu sempurna di hadapan Ivan Mahmud. Tapi saya rasa apabila Sam Somerville keluar, itulah yang memaksa Ivan Mahmud tidak dapat menjaringkan gol. Tekanan tersebut memaksa Ivan perlu mempercepatkan keputusannya. Dan melihat juga ada tekaman ataupun tekanan yang diberikan oleh Kuzami. Ping juga tampak memainkan peranan hari ini. Ya, di depan dan di belakangnya bukan mudah untuk Ivan. Tetapi mungkin sentuhan pertama apabila hantaran daripada Sonny Norde datang, mungkin boleh lebih baik. Mungkin boleh menjauh kan bola tersebut daripada Kuzaimi. Dan kemudian apabila dia datang ke sebelah kirinya, dia lebih selesa untuk dia dapat menjaringkan gol. Ivan Mahmud ada 15 gol secara keseluruhannya untuk Terengganu. 3 gol dalam saingan Piala Malaysia menerusi jaringan hat-tricknya ketika kemenangan ke atas Kuala Lumpur Rovers. Pemain mahu terus membuktikan yang beliau mampu untuk menggalas cabaran selaku penggempur utama Terengganu pada musim ini. Brandon untuk Faisal. Kembali untuk Faisal Alim. Kuzaimi di sebelah kiri cari kedudukan Brandon Gunn. Ada larian ataupun tekanan diberikan oleh Tuk Taksinov sebentar tadi. Azam turut membantu. Kuzaimi dengan lampungan. Hanya ada kedudukan Mukhairi Ajmal saja untuk mencabar. Berkali kita melihat pemain-pemain Selangor cuba untuk memberikan tekanan di dalam kawasan penalti Terengganu menerusi hantaran lintas seperti itu. Cakwa, kesilapan. Cuba diambil oleh Ivan Mahmud. Kesami. Kita sering melihat dari profil pemain ataupun cara Ivan Mahmud ini. Bukanlah seorang pemain yang gemarkan bola di bahagian kakinya, antara-antara ke kaki. Lebih kemakan antara ke bahagian ruang. Itu mungkin menjadi senjata utama Terengganu. Ya, tetapi saya rasa dia juga selesa dengan bola di kakinya. Kerana jika kita lihat beberapa gol di perlawanan-perlawanan yang lepas, terutama menentang kini ada larian daripada Nurilo Taksinov untuk Nur Hakim Hassan. Pantuan larian daripada Azam yang sedikit lewat juga digagalkan dengan hadangan awal.
lawa daripada pertahanan Selangor sebentar tadi. Sedikit kuat daripada Nur Hakim pada Azam Azmi. Lariannya sudah cukup tepat di hantaran bola terlalu kuat. Dan ya, kembali kepada kita katakan tentang Ivan Mahmud. Bila saya lihat beberapa jaringan penentang KL Rovers, ya, kita boleh lihat apabila dia menerima bola, dia suka mempunyai ruang, dia suka cari ruang. Dan kaki kirinya memang sangat berbisa. Selangor yang mengisi masa dalam cuti rehat untuk FIFA Days, lawanan persahabatan tentang PESIS Semarang dari Indonesia, catatkan keputusan seri tiga sama dalam rangka persiapan mereka untuk menghadapi perlawanan ini. Selapan hantaran daripada Kuzaimi yang diletakkan selaku pertahanan kiri. Jika dilihat pada Kuzaimi, tidak bernasib baik pada musim ini. Berapa siri kecederaan yang dialaminya dalam usaha beliau untuk menempatkan diri dalam kesebelasan utama. Toachi gunakan kekuatan badannya. Brandon Gunn, ada pemain yang cemerlang dalam aksi persahabatan skuad negara di Chengdu, China tempoh hari. Faisal tak percaya lepas daripada kawalan Azam. Jika dulu bergandingan di sini, kini terpaksa untuk berhadapan antara satu sama lain. Safuan kena lambung, cuba dikejar situ oleh Syakir. Sesekali Terengganu cuba untuk memerangkap bahagian pertahanan Selangor dengan antara lambung seperti itu. Lihat pada garisan pertahanan yang di antara Safuan dan juga Syarul Nazim. Sedang kekasaran sekali lagi daripada Kuzaimi. Alif untuk Sony. Percaya kombinasi permainan di antara dua pemain itu. Khairi Ajmal, Ketin Cheng memberikan bantuan tarang ke depan ini untuk Iron. Sudah melihat kelibat Faisal di sebelah kiri. Ditanduk keluar oleh Azam. Bantuan pantas diberikan oleh Nur Hakim Azam yang tampak ada sedikit kecederaan di bahagian pinggulnya. Masih tak selesa daripada pertembungan dengan Kuzaimi. Satu tackle bersih oleh Nur Hakim. Sam untuk Hakim, terus mengeluarkan bola. Evan Mahmud menyambung terus hantaran itu untuk Syakir. Lari yang pantas dari Syakir, namun pantas juga larian daripada Syarul Nazim. Kuzaimi untuk Poachi. Tening yang cuba dilakukan, dan ini adalah kali kedua saya kira daripada Kuzaimi. Mungkin akan ada maran daripada pengarah perlawanan Fitri Maskun. Nampak beliau tidak mahu memberikan ruang yang mudah untuk Nur Hakim Hassan dalam melakukan pusingan pertening yang boleh menghadirkan serangan di sebelah kanan Terengganu ini. Sepakan percuma, Nurilo atau Kasinov. Tarian pada kaki kirinya dan keluar di situ oleh Kuzaimi. Tiupan whistle terlebih dahulu memandangkan pelanggaran membabitkan Nurilo atau Kasinov dan juga Faisal Alim. Jadi hampir menjengah suku pertama permainan hari ini. Masih lagi kedudukan 0-0 di Gombara.
Kedua-dua jaga gol masih selesa, tidak diberi apa-apa ancaman. Tapi ya, menarik lihat bagaimana mereka sedang cuba untuk mencipta peluang walaupun masih belum ada. Belum ada pasukan mana-mana yang telah settle down sepenuhnya. Nah, sekali jika kita lihat, sememangnya ada pergerakan untuk menyerang di antara kedua-dua pasukan. Namun, ketenangan di bahagian tengah itu belum lagi kita dapat lihat dalam hampir ke 15 minit pertama ini. Ya, ketenangan saya rasa juga dari segi hantaran terakhir. Seperti kita lihat daripada Nur Hakim untuk Azam Azmi, bila larian yang cukup-cukup baik, half chance di sebelah kanan, lebih terlalu kuat pula. Habib Tashina perlu berhati-hati, ada dua pemain yang sudah menghampirinya. Khaira Ajmal diasak di situ oleh Alif. Fitri Maskun sudah melihat sedikit kekasaran yang berlaku. Syakir untuk Mahmud, sudah dipaca pergerakannya oleh Safwan. Kembali untuk Engku Syakir yang berada dalam senarai menunggu tempoh hari dalam skuad kebangsaan. Yang semakin meningkat naik aksinya bersama Terengganu pada musim ini. Habib untuk Alif Sonny Norde, nampak dirantai pergerakannya oleh Quentin Cheng. Dan tarikan daripada Quentin yang tidak dibenarkan oleh Fitri menghadirkan siapakan percuma buat Terengganu. Ya, ada tarikan baju daripada Quentin. Dia sedar jika dia Sony terlepas, dia akan tewas dari segi kelajuan. Dan kini satu ancaman yang mungkin boleh dihadirkan oleh Terengganu melalui siapakan percuma Sony Norde. Tanduk keluar Khairi untuk Acakwa sebelum tetap Sinov yang dipersalahkan. Ada terjahan lewat pun keras dari belakang. Sedikit lewat daripada Norilo atas sendiri Acakwa. Dia juga sebenarnya baru pulih daripada kecederaan, kini baru juga untuk mendapat tempatnya dalam kesebelasan utama antara pemain yang beraksi dalam kemenangan besar Selangor ke atas Terengganu dalam aksi di Liga Super pada musim ini. Jika dilihat pada rekod juga, dalam 5 perlawanan terakhir Terengganu menang 3, Selangor menang 2. Namun dalam 3 perlawanan ataupun 2 kemenangan yang dicipta oleh Selangor itu tampak memberikan sedikit kelebihan untuk mereka dalam menghadapi perlawanan ini. Walaupun kali terakhir mereka bertemu di sini pada saingan separuh akhir kedua Piala Malaysia pada musim lalu, Terengganu berjaya untuk menang 1-0 dengan Selangor terpaksa untuk bermain 10 orang setelah Yazan Al-Arab dilayangkan kad merah pada minit ke-88. Belum lagi kita lihat ada ancaman menarik daripada kedua-dua pasukan selepas peluang menerusi Ivan Mahmud itu. Ketika saya lihat pergerakan Mukhairi ketika ini, sudah beberapa posisi dia berada di bahagian tengah di tempat Richmond, kemudian di sebelah kanan di mana Aaron telah bermula, kemudian di belakang saja Richmond. So di manakah posisi yang paling sesuai untuk Mukhairi? Syarul Nazim hantaran ke depan untuk Brandon Gunn, hampir-hampir di situ. Cuma saja ada
Boleh challenge yang baik juga daripada Safwan Mazlan. Hakim sukar untuknya. Tiga pemain yang mengapit. Lihat kepada ataupun cakap mengenai Mukhairi sebentar tadi Rani. Adakah kebebasan itu diberikan oleh Tan Cheo untuk beliau bergerak pada malam ini? Mungkin itu diberi arahan oleh Tan Cheo, tetapi yes, kita masih belum lihat positifnya dari segi ya, impact yang diberikan dalam perlawanan ini. Masih belum ada kelihatan. Mukhairi pun masih belum terlibat dari segi apabila Selangor mempunyai bola. Pergerakannya juga masih belum kelihatan yang begitu positif. Syarul Nizam percaya untuk memintas tantaran daripada Brandon Gunn sebentar tadi. Sekali lagi Selangor cuba hadir. Dan Jakwa lambungan untuk Faisal Mujo saja dibaca oleh Safwan. Mungkin hampir-hampir melemaskan pertahanan Terengganu. Hakim lemah pula antaranya. Sudah beberapa kali kita lihat antaran-antaran yang kurang kemas kepada Nur Hakim Hassan untuk pasangan di sebelah kanannya itu Azam Azmi. Dan beberapa kali saya sudah lihat dia, yang pertamanya dari pertemuan dengan Kuzaimi. Kemudian dia memegang lututnya pula. Saya tak tahu sama dia terlalu selesa ataupun tidak keadaannya ketika ini. Ini insiden walaupun tampak seperti Kusyaki terkelincir, namun pengadil memberikan advantage untuk Terengganu. Saya pegang percuma. Yang pantas dia ambil. Nodai. Ada dua pemain, dua lapisan pertahanan yang sudah mengepung kedudukan Sony Nodai. Kerana pastinya tahu akan kemampuan yang ada pada pemain ini. Ya, ini sesuatu yang Selangor sedang lakukan dengan baik. Kurangkan hantaran bola kepada Sony. Mereka menutup ruang hantaran, mereka menutup garisan hantaran supaya Sony tidak boleh terlibat terlalu banyak dalam serangan Terengganu. Sekali lagi mereka cuba untuk bergerak di sebelah kiri. Lepas untuk Engku Syakir. Mencari rakan. Sony Nodai yang dicarinya. Abi Harun untuk Ivan Mahmud. Dengan sentuhan pertama yang agak berat. Dan kini dilarikan oleh Airwan Fajir. Dan saya kira kad kuning yang terus saja dikeluarkan dari poket Fitri Maskun. Permainan terus dipulakan. Mukhairi antaran yang tidak percaya menemui rakan. Rilo atau Tashinov jadi pemain pertama yang menerima kad kuning. Pemain yang berusia 26 tahun ini baru masuk di pertengahan jendela perpindahan. Menunjukkan belah yang sebenar pada perlawanan ini. Saran pula terhadap Nurilo Dr. Tashinov. Syarul Nizam. Alif Zakaria. Baik antaran ini untuk Engku Syakir yang sudah berjaya masuk ke dalam kawasan penalti. Ivan Mahmud dengan percubaan. Mucur saja. Ada tindakan yang lebih cemerlang daripada pertahanan Selangor Mersi Safwan. Dan bertindak menghulurkan badannya untuk menyekat percubaan daripada Ivan Mahmud. Ya, build up play yang begitu baik daripada Terengganu. Tak banyak sentuhan daripada pemain-pemain. Hanya satu sentuhan saja dari segi passing mereka. Dan ia berakhir di Ivan Mahmud. Di mana anda sudah pasti yakin dia boleh melakukan sesuatu. Tapi Safwan blocking yang begitu cantik. Sebelah sudut. Tandukan daripada Syakir. Ya, seakan-akan mahu mengulangi jaringan ketika menentang Kuching City tempoh hari.
posisi tandukan seperti itu. Chakwa. Tashanu Nazim. Lihat sebentar tadi pergerakan Terengganu hari ini. Itu adalah pergerakan seorang penyerang yang cukup menarik daripada Ivan Mahmud. Ya, saya rasa ia berkredit kepada kesemua mereka dari segi hantaran, timing larian. Itu adalah kita boleh katakan persefahaman mereka di antara satu sama lain. Chakwa, lorong yang menarik untuk Airan Ivance dengan percubaan yang diselamatkan oleh Suhaimi Hussein. Sepantas kilat saja mereka cuba untuk mencari titik kelemahan di bahagian pertahanan Terengganu. Ya, kini masa untuk Selangor pula melancarkan serangan mereka. Saya rasa bukanlah percubaan yang paling berbahaya, tetapi mungkin kedudukan Suhaimi memaksa dia untuk merebahkan badan seperti itu. Sudah Faisal tentukan daripada Safwan yang dipersalahkan. Pencakan tinggi daripada pemain ini. Saya rasa Safwan telah menolak sedikit secara Nizam bila dia cuba melompat. Safwan Bahrudin yang ternyata mempunyai rekod tersendiri daripada jaringan mersi kepalanya, pertandukannya, dan kini pula dipersalahkan. Tampak ada sahaja di belakang kedudukan Ivan Mahmud. Alif untuk Sony Norde. Cari gerakan Habib Harun. Syabrin Nizam untuk Habib. Kala pemain-pemain Selangor berada di dalam kawasan sendiri ketika ini. Sekali lagi mereka berjaya menerusi Eku Syakir di sebelah kiri. Sudah beberapa kali kita lihat itu adalah kawasan kegemaran mereka untuk cuba masuk ke dalam kawasan pertahanan Selangor. Dan kini berpeluang untuk menghadirkan sesuatu bagi sepakan sudut yang kedua untuk Terengganu. Sony Norde memati dengan penuh rapat. Pungan merusi Tuk Tashinov. Belum lagi selamat untuk Selangor. Safwan jaya juga untuk menyentuh bola tersebut. Ivan Mahmud untuk Hakim. Lepaskan rembatan yang sekali lagi dihadang oleh pertahanan Selangor. Itu juga boleh menjadi peluang yang cukup besar untuk Terengganu. Ivan Mahmud menggunakan badannya dengan baik, menunggu gerakan daripada Nur Hakim. Nur Hakim terkena tangan Syarul Nazim. Syakir cuba sesuatu dari luar kawasan penalti, walaupun agak jauh sebenarnya. Itu adalah keputusan yang diambil oleh Eku Syakir. Melihat satu lagi pencaturan daripada Tan Cheng Go pada malam ini hari ini adalah melihat kepada kedudukan Kuzaimi P.E. di sebelah kiri. Adakah anda melihat itu lebih kepada sistem untuk Selangor lebih bertahan pada malam ini? Saya rasa tidak. Saya rasa Tan Cheng Go yakin dengan kaki kiri Kuzaimi dan juga dari segi bagaimana dia bertahan, kerana dia boleh naik dan turun. Yes, di Senegi Sembilan kita banyak lihat dia bermain dalam back three, dalam tiga pertahanan untuk K. David, di mana di sini lebih di bahagian luar dia perlu naik, dia perlu turun. Selapan antara daripada Syahrul Nazim dan kini dilarikan oleh Habib Harun. Lorongan untuk Eku Syakir agak kuat.
Ada kelibat Sonny Norde. Sonny Norde agak lewat pula. Ruang yang sudah semakin ditutup. Tetap Sinok mencari ruang dengan satu lagi percubaan. Yang sedikit tersasar. Dikala ada ruang yang lebih besar pada awalnya. Namun begitu cepat juga untuk Selangor menutup. Ya, pantas Selangor untuk menutup segala ruang. Sonny apabila dia masuk memotong ke sebelah kanan, yang penting sekali untuk Quinton berada rapat dengan kedudukan Sonny, di mana itu memaksa Sonny tidak mempunyai ruang untuk mencuba. Dan ya, datang kepada Nurilo. Dan ya, suka kerana terlalu banyak pemain di hadapannya, terutama pemain-pemain Selangor. 5 percubaan daripada tuan rumah setakat ini, dan ada satu daripada Selangor. Dan satu itu saya kira daripada percubaan Iron. Lihat kepada penguasaan yang cuba ditampilkan oleh Terengganu. Perbincangan antara Richmond Poachi, Tan Chin Goh dan juga Kapten Pasukan Brandon Gunn. Mereka, kerana mereka sedar ketika ini mereka belum lagi berada dalam permainan mereka. Ini jika dilihat lebih kepada Terengganu ataupun kelebihan untuk Terengganu setakat ini. Ada ni. Katakan kelebihan ada dalam situasi-situasi yang berbeza. Tetapi saya rasa kedua-dua pasukan setakat ini, terutama untuk Selangor, bagaimana mereka bertahan. Mereka tidak membenarkan terlalu banyak ruang kepada pemain-pemain seperti Ivan dan juga Sonny Norde. Kita lihat Nur Hakim juga dalam 5-10 minit yang terakhir tidak banyak terlibat dalam aksi serangan. Di setengah jam permainan masih lagi 0-0 di Kumbara. Jika semalam kita lihat satu perlawanan yang cukup menarik ditampilkan oleh Sabah dan juga Perak, tuan rumah terpaksa untuk kongsi jumlah jaringan yang sama sebelum mereka akan bertemu sekali lagi di Ipoh nanti. Kadang-kadang untuk Selangor dan Terengganu pula ada 3 perlawanan berturut-turut untuk mereka. Selepas separuh akhir yang kedua, diteruskan pula dengan saingan di Liga Super juga berlangsung di sini. Terengganu juga akan menghadapi saingan Piala AFC, di mana mereka akan memulakan saingan di Gombarak terlebih dahulu. Itu juga menunjukkan jadual cukup padat untuk Terengganu. Evan Mahmud untuk Tok Tashino, bantaran mencari kedudukan atau larian Azam. Rakim untuk Tok Tashino, lampungan mencari Engku Syakir. Abi Harun terlepas pula dalam melakukan satu rempatan. Norde tidak mencari ataupun tidak mengambil masa yang lama. Cuba untuk mengejutkan Sam Somerville. Ya, ini sebagai satu amaran ya, apabila anda memberikan terlalu banyak ruang kepada Sonny Norde. Mungkin ada juga kuisan daripada pertahanan Selangor. Iron dipimpin itu rapat oleh Safwan Mazlan. Poachi, Cakwa, tak tengah ada kedudukan Brandon Gunn, di mana Mukhairi Ashmal juga berada di sebelah kanan ketika ini. Salah faham kedua yang berlaku, namun Quentin Cheng berjaya untuk mendapatkan kembalian dari Poachi. Hampir-hampir menghidu bola tersebut, dan kedudukan Suhaimi Hussein lebih pantas untuk menangkapnya. Dan ini berani ya daripada Suhaimi. Bukan satu kedudukan di mana mudah
untuk seorang penjaga gol, tetapi dia memastikan dia berada lebih pantas di hadapan Iron dan juga tangkapannya kemas. Alif semula untuk Syahrul Nizam daripada ruang yang sudah ditutup, lorong-lorong hantaran. Ivan Mahmud bijak kali ini membebaskan Engku Syakir yang cuba untuk mendapatkan sentuhan pertama. Engku Syakir diselamatkan oleh Somerville. Satu lagi peluang yang cukup besar untuk Terengganu mendapatkan jaringan pertama. Faisal, ada kekasaran daripada Azam. Kecewa Engku Syakir. Lorongan baik daripada Ivan, tetapi di sini Quentin Cheng, saya rasa tekanan dia terhadap Engkuno Syakir yang membenarkan Sam Somerville keluar, menutup ruang, berada di tempat yang tepat pada masa yang tepat. Kredit kepada kedua-dua pemain kerana ia juga penting supaya Engkuno Syakir tidak mempunyai terlalu banyak masa dan ruang untuk selesa mencari satu sudut. Engkuno Syakir tak ada masa dan ruang, dia tidak dibenarkan mencari sudut, mana itu juga membantu Sam Somerville untuk keluar dan menyelamatkan keadaan. Ketasinov untuk Hakim Hassan. Di hadapannya ada Kliban Kuzamibi. Hakim Hassan ke belakang semula untuk Nurilo. Ketasinov mencari ruang untuk dirinya. Semula untuk Hakim. Jaya masuk dalam kawasan penalti. Hakim dengan satu percubaan sukar untuknya, dan rempatan yang sedikit lemah daripada kaki kirinya itu ada kesukaran untuk pertahanan Selangor. Kini Terengganu sekali lagi di sebelah kiri. Evan Mahmud, satu ancang untuk mengelirukan Syahrul Nazim. Jaya untuk melakukan hantaran. Tetasinop untuk Habib. Semula untuk Nurilo. Untuk Tasinov, cuba dengan kaki kanannya pula Safwan. Dan kali ini kekasaran daripada Kuzamibi yang terus menghadirkan layangan kad kuning setelah beliau melakukan kekasaran terhadap orang yang sama. Saya kira ketiga-tiganya ke atas Nur Hakim Hassan. Ya, satu pertemuan yang menarik di antara kedua-dua pemain ini. Ada sentuhan daripada Kuzaimi, tetapi bagi saya lah tak cukup untuk diberikan kad kuning. Mungkin kerana sudah beberapa kali diberi amaran. Itu adalah layangan kad kuning yang kedua dalam perlawanan ini selepas kita menyaksikan Nurilo Tutasinov terlebih dahulu yang dilayangkan kad kuning. Antara insiden-insiden yang berlaku pada aksi separuh masa yang pertama ini, rekan masih lagi terikat 0-0. Terengganu mempunyai beberapa peluang untuk mencipta jaringan. Ivan Mahmud yang tampak mahu mengambil sepakan ini melalui kaki kirinya. Juga ada kelibat Sonny Norde. Adakah akan ada satu percubaan terus daripada dua pemain ini? Dari Ivan Mahmud terus tepat ke arah Sam Somerville. Cari ruang daripada sudut yang agak sukar sebenarnya. Ya, tekniknya baik, cuma arahnya terlalu dekat dengan Sam Somerville, di mana dia tidak perlu bergerak terlalu banyak, hanya satu langkah ke kanan menangkap dengan kemas.
Safwan Baharudin. Berapa kali kita lihat pertembungan yang membabitkan dua pemain ini. Mana ada bola yang dihantar untuk Ibn Mahmud. Pastinya ada juga kelipat Safwan di belakangnya. Nizam untuk Alif. Cari kelipat Ibn Mahmud. Alif Zakaria semula masuk ke tengah. Rampas oleh Selangor. Mukhairi melarikan bola di bahagian tengah. Kedudukan Richmond Puachi yang sudah pun membuka ruang dengan satu berempatan. Diselamatkan oleh Suhaimi Hussein. Walaupun cuba dicabar ataupun percubaan susulan daripada Faisal Alim, tidak berjaya. Kini Terengganu pula cuba temara Nur Hakim Hassan. Hantaran daripada Ibn Mahmud untuk Tengku Syakir. Sonny Nordia di sebelah kiri. Cuba termasuk satu acuan. Rempatan kaki kiri. Ada riasan untuk memberikan satu lagi sepakan sudut untuk Terengganu. Tak baik daripada Terengganu. Drama daripada Sony. Pastikan dia manipulasi Quentin Cheng. Dan ya, di sini sepatutnya satu tangkapan yang kemas. Tetapi ya, pantas Suhaimi Hussein untuk gerakan yang kedua. Satu lagi peluang untuk Terengganu melalui Sonny Nordia, ditangkap keluar oleh Syarul Nazim. Terus kepada Iron Dave Vajay. Melarikan bola di sebelah kanan. Bantuan yang diperlukan. Acakwa sudah menghidu kedudukan Faisal. Saling berbalas serangan kedua-dua pasukan. Brandon untuk Faisal, terlepas pula sentuhan pertamanya itu. Semula untuk Syarul Nazim. Quentin Cakwa di bahagian tengah. Keliran Selangor pula untuk bersabar dalam penguasaan sebelum mulakan serangan mereka. Faisal bakal di situ untuk mendapatkan Brandon Gunn. Syarul Nizam untuk Nordi. Safwan. Kelibat Habib Harun di bahagian tengah. Sambung terus untuk Hakim. Azam memberikan bantuan di bahagian belakang. Hantaran untuk Tengku Syakir. Tenang saja Kuzami P. Terus membawa bola. Hantaran ke depan itu agak lemah pula. Kembali untuk Terengganu. Hami Harun ada sedikit kekasaran. Walaupun pada awalnya Fitri Maskun memberikan advantage untuk Terengganu. Ya, leka daripada Jaqua. Mana ada juga lewat untuk meniup whistle ya. Sementara itu Azam dengan satu hantaran lintang. Jair disekat oleh Faisal Halim. Turun memberikan bantuan di bahagian pertahanan. Belum lagi kita lihat hantaran-hantaran berkualiti yang datang daripada Azam Azmi Murad. Terengganu berjaya untuk mendapatkan sepakan sudut yang keempat mereka. Dari Nurilo untuk Tahsinov pula. Agak lemah. Dikeluarkan dengan mudah oleh Kuzaimi. Safwan. Semula untuk Tahsinov. Dengan tarian kaki kanan ditembak oleh Tengku Syakir. Segala-galanya tampak sudah betul untuk Terengganu. Namun penyudahnya saja yang tumpul. Kini giliran Kusyakir sekali lagi mengsiasikan peluang. Dah baik daripada Terengganu. Melebarkan bola ke sebelah kanan daripada bahagian tengah.
tapi mungkin Nkunu Shakir perlu lebih baik di sini, sekurang-kurangnya beri tugas kepada Sam Somerville. Tapi semakin hampir separuh masa akan datang, makin banyak pula percubaan daripada Terengganu. 53% penguasaan. Ya, dia memang mahu satu gol sebelum masuk ke bilik pesanan. Sekali lagi mereka hadir. Tetapi nak bakat lemah pula hantaran itu. Kini Selangor cuba untuk menghadirkan serangan balas. Di sebelah kiri ada kedudukan Faisal Alim. Satu lawan satu di antara beliau dan juga Sapuan lepas. Namun lihat saja ke pantasan daripada Syarul Nizam. Ya, ini dia, memang baik daripada Syarul Nizam membaca permainan dengan begitu handal. Kuaci untuk Kuzaimi. Akan lemah daripada Kuzaimi. Tampak tidak selesa dengan tekanan awal yang diberikan oleh pemain Terengganu. Ini mengundang kepada beberapa kesilapan. Ya, beberapa kali Kuzaimi nampak tak selesa bila dalam kedudukan seperti ini. Mungkin Tan Cheng Mo akan memikirkan tentang Ruben Tiran di separuh masa yang kedua. Yang turut memainkan peranannya bersama skuad baru 23 tahun kebangsaan tempoh hari. Untuk Syarul Nizam, serangan bukaan di sebelah kiri melalui Sonny Norde. Pergerakan melalui Ivan Mahmud juga perlu diberikan perhatian. Sonny Norde gagal situ untuk melepasi kawalan Quentin. 2 minit masa tambahan. Nurilo untuk Tansinov. Lepas satu, lepas dua, dan itu arah sepakan penalti. Tiupan whistle dari Fitri Maskun disusuli dengan arah yang beliau tunjuk. Sepakan penalti untuk Terengganu. Selepas Quentin Cheng dipersalahkan. Lihat kepada pergerakan Nurilo untuk Tasinov yang mengucapkan cirkan pertahanan Selangor sebentar tadi. Ya, nampak seperti dia akan hilang bola tersebut. Tetapi kelekaan Quentin, dia lewat dengan terjahan tersebut. Dan ya, memang tepat bagi saya, Fitri Maskon telah membuat keputusan yang betul. Tetapi saya memahami apa yang pemain-pemain Selangor, Brandon Gunn terutamanya, dia mengatakan bola itu akan keluar untuk sepakan gol. Tetapi sebelum ia keluar, ia adalah kesalahan. Jadi ini pastinya menjadi tugas yang paling sukar untuk Sam Somerville. Selepas beberapa siri percubaan dari Ivan Mahmud, Engku Syakir, Nurilo Tutasinov yang berjaya diselamatkan dan juga tersasar. Satu lagi peluang berharga untuk Terengganu sebelum masuk ke bilik persalinan. Ivan Mahmud mencari jaringan keempat dalam saingan Piala Malaysia. Dan akhirnya kebuntuan di kompada akhirnya dipecahkan. Ivan Mahmud menerusi sepakan penalti, meletakkan kedudukan Sam Somerville ke arah yang salah untuk jaringan pertama pada malam ini. Dan itu juga menjadi jaringan keempat peribadi dalam saingan Piala Malaysia buat Ivan Mahmud, dan ke-16 secara keseluruhannya bersama skuad Terengganu pada musim ini. Dan beliau pastinya dilayangkan kad kuning untuk keraian itu. Ya, memang akan menerima kad kuning. Tetapi ini satu penalti yang begitu baik daripada Ivan Mahmud. Di masa beberapa saat saja mungkin akan ditiupkan untuk masuk ke bilik persalinan. Dan inilah masa di mana anda perlu mengawal emosi, mengawal minda. Dan Ivan Mahmud telah menunjukkan satu contoh bagaimana nak melakukannya.
dalam stadium yang penuh dengan penyokong-penyokong Terengganu. Jadi taman aksi di separuh masa yang pertama dengan ada satu jaringan yang terasa di saat-saat terakhir menerusi Ivan Mahmud, sepakan penalti yang dihadiahkan susulan kekasaran Quentin Cheng terhadap Nurilo Tuktasinov untuk membezakan seketika keadaan di Gong Barak. Setelah kita menyaksikan beberapa peluang yang dicuba dicipta oleh pasukan tuan rumah digagalkan dan juga tersasar, dan akhirnya ada juga jaringan di bumi Gong Barak untuk laku susulan kekasaran daripada Quentin Cheng itu terhadap Nurilo Tuktasinov. Dengan Selangor dilihat akan melakukan tiga pertukaran serentak untuk permulaan separuh masa yang kedua. Jika dapat dilihat ada kelibat Johan Rio Roscoe yang boleh kita katakan antara penggerak utama bahagian tengah Selangor dalam dua ketiga perlawanan terakhir ini, dan juga kelibat Ruben Tiren yang menggantikan Kuzai Mimpi yang saya kira akan terus berada di sebelah kiri, manakala Orozco akan menggantikan Alexander Ajakwa, manakala Nur Arawabdeh menggantikan kelibat Mukhairi Ajmal, pemain yang menghadapi tugasan antarabangsa bersama pasukan kebangsaannya Jordan ketika tumpas 0-6 di tangan Norway. Ya, dan juga rakan senegaranya Yazan Al-Arab yang tiada kelibatnya di bangku simpanan ataupun dalam senarai pemain yang menghadapi Terengganu pada malam ini. Jadi permulaan yang tampak cukup efektif apa yang dimahukan oleh Tan Cheng Ho. Lihat kepada tiga pertukaran serentak ini, Saidan ini. Ya, memang nampak Selangor perlu melakukan sedikit perubahan. Mungkin saya telah memikirkan pada awalnya Ruben Tiren untuk Kuzaimi yang telah berlaku. Kita sebentar tadi telah mengatakan tentang peranan Mukhairi Ajmal. Itu juga telah diubah kepada Yohanri Roscoe. Dan ya, di mana Rawab dia juga saya rasa bahagian midfield nampak lebih padat dengan kemasukan Rawab dia dan juga Yohanri. Jadi sudah bermula aksi di separuh masa kedua dengan Selangor tampak melakukan perubahan yang cukup menarik tiga pemain di bawah masuk. Namun Nengku Syakir lebih awal untuk memberikan ancaman. Itu ada sedikit kecederaan di bahagian mukanya. Insiden itu berlaku betul-betul di hadapan Firdaus Dahlan selaku pengadil tambahan untuk aksi suku akhir pertama ini. Larian yang pertama daripada Nengku Syakir. Tak nampak sentuhan dari pemain Selangor ke atas mukanya. Mungkin apabila dia jatuh. Sentuhan pertama daripada Orozco. Mahmud untuk Habib cari kelibat Sonny Norde. Kati Cheng setia mahu terus memperkemaskan corak pertahanannya. Lihat kepada beberapa siri serangan yang akan bermula di sebelah kiri. Si Sonny Norde. Iron. Tolakan mudah untuk Orozco. Semula untuk Yohanri Orozco. Cari ruang di sebelah kanan untuk Richmond Poachi. Taran ini kembali untuk Orozco. Ini yang kita tidak dapat lihat di separuh masa yang pertama daripada Selangor. Ya, kreativiti di bahagian tengah untuk Selangor. Itulah yang tiada di separuh masa yang pertama. Di mana ya, apabila Yohanri melebarkan bola ke sebelah kanan,
kemudian terus melakukan larian masuk dalam kawasan penalti, memenangi tandukan. Ini larian-larian seperti ini adalah yang kita lihat daripada Johan Rie ketika menentang IDRM. Dan beberapa, saya kira, persefahaman yang cukup tinggi yang dipamerkan oleh Orozco apabila beliau bergandingan bersama Richmond Poaci. Akan ada kombinasi permainan yang menarik di antara dua pemain ini. Iron masih lagi dalam permainan untuk Quentin Cheng. Syarul Nazim mencari kedudukan Safwan Baharudin. Ruben Tiren untuk Orozco. Taran yang ataupun sentuhan dia agak kurang baik daripada Orozco. Kini Ivan Mahmud, ada tiga pemain mengepungnya. Tiupan whistle daripada Fitri Maskun. Nampak seperti berada dalam mood yang tersendiri untuk Asin di separuh masa kedua ini. Ini penglibatan pertama Ruventira di separuh masa kedua sejak dimasukkan. Bukanlah yang paling positif. Benarkan Gano mempunyai satu peluang. Sama ada Ivan Mahmud mempunyai keyakinan untuk cuba menewaskan Sam Somerville sekali lagi daripada jarak seperti ini. Yang utamanya di separuh masa yang pertama terus kedekapan Sam Somerville. Lebar jarak yang hampir sama, kedudukan juga yang hampir sama. Kali ini daripada Ivan Mahmud, satu lagi percubaan. Kali ini tampak lebih berbahaya kerana gagal untuk ditangkap kemas oleh Sam Somerville. Melihat kepada kelajuan bola itu dan lantunan dia terlebih dahulu. Ya, saya rasa baik keputusan daripada Sam Somerville. Ia adalah pantas rendah dan lebih suka adalah apabila ia melantun di hadapannya. Inilah reaksi seorang penjaga gol yang perlu pantas. Sudut yang pertama di separuh masa kedua daripada Sonny Nordin. Sudah ada pergerakan di dalam kawasan penalti. Bruno Day tanduk keluar, namun tidaklah jauh Habib Harun untuk Nur Hakim Hassan mencari kedudukan Safwan. 1-2. Hakim digagalkan di situ oleh Rom Abdeh. Gagalkan oleh sentuhan pertamanya. Jika ia lebih baik, kemudian dia boleh menggunakan badan untuk halang perwak dia. Jika dilihat sebentar tadi, ada kelibat Nick Syarif Pasifi yang dipanggil, mungkin akan dibawa masuk. Namun Poaci cuba untuk mencari ruang. Pijak daripada Habib untuk Syarul Nizam. Hubungan ke depan, tanduk situ. Ada perputaran di antara Sonny Nordin dan juga Rom Abdeh. Antara ke dalam adalah milik Selangor. Dikala perputaran itu berlaku, tutup di hadapan bangku simpanan Terengganu. Sonny Nordin tempat mau perawatan diberikan kepadanya. Terengganu pula. Saya kurang pasti apa yang dimarah ataupun apa yang dimarahi oleh Habib Harun sebentar tadi. Dia menjerit ke arah pembantu pengada satu Farhan Aziz. Terlepas daripada Ivan Mahmud. Iron untuk Faisal. Brandon Gunn yang dicari bahagian tengah. Safwan bijak untuk memintas. Habib menukaran permainan ke sebelah kanan. Ada larian pantas menuju Azam. Ke belakang semula untuk Hakim. Reload ke Tasinov untuk Safwan. Ke tengah. Tidak mahu terburu-buru ke depan. Dikala pemain-pemain
Selangor cuba untuk memberikan tekanan awal. Syakir tendukannya gagal untuk menwirakan antara pada Quentin Cheng untuk Faisal. Dapat juga akhirnya semula untuk Faisal. Seperti gasa masuk ke dalam. Antaran itu cuba mencari kedudukan larian Brandon Gunn. Dan kesilapan yang berlaku di antara Hakim Hassan dan juga Azam. Dan itu pula berlaku betul-betul dalam kawasan yang boleh kita katakan agak berbahaya untuk Terengganu. Pentiran dengan lantaran ke dalam. Itu oleh Nur Hakim Hassan. Puaci semula untuk Ruben Tiran. Ismet Puaci cuba untuk membentuk gerak serangan di sebelah kiri. Alif, walaupun bukanlah clearance yang agak sempurna daripada kaki kirinya itu, untuk Brandon Gunn. Sentuhan yang agak jauh dari kakinya, cuba untuk memenangi kembali bola tersebut. Faisal, satu backheel menarik untuk Ruben Tiran, namun itu sudah dibaca oleh Azam Azmi Murad. Nampak semakin positif apa yang cuba dipamerkan oleh Selangor. Penguasaan itu juga sedang dimenangi oleh mereka untuk setakat ini. Dua pemain yang dipasang untuk sepakan sudut. Yohandri Orozco, satu outswinger dikeluarkan oleh Tuktasinov. Tidak ada pemain Terengganu untuk mendapatkan bola tersebut. Tabungan dari Faisal untuk Safwan. Lewat situ daripada Safwan. Dan bola terakhir terkena Ismet Buaci. Ya, baik daripada Safwan. Letakkan di hadapan Richmond. Tapi ya, seperti anda katakan, agak lambat daripada Safwan Terengganu pula. Dan ini juga yang kita perkatakan di separuh masa yang pertama sebentar tadi, ada ni. Melihat kepada adakah Nur Hakim Hassan ini cerdas sepenuhnya untuk menghadapi perlawanan ini, ataupun mungkin juga insiden kecederaan pelanggaran yang berlaku di antara beliau dan juga Kuizaimi itu yang mengakibatkan ketidakselesaan itu hadir. Saya rasa ia berlaku selepas pertembungan antara beliau dan Kuizaimi, kerana apabila saya lihat pertembungan tersebut, dia memegang kepada bahagian belakangnya. Selepas itu saya tak berapa clear dengan apa yang telah berlaku. Tapi selepas itu ada dia menyentuh lututnya dan macam tak selesa gerakan badannya. Tapi pemain yang akan menggantikannya adalah seorang pemain yang baik juga. Nah, sekali Nick Syarif Hasifi yang saya kira bukanlah pertukaran yang merumitkan untuk Terengganu, kerana Syarif pastinya akan terus berada di posisi yang ditinggalkan oleh Nur Hakim Hassan itu. Sonny Norde tukar ke sebelah kanan di kala ruang yang sudah pun sempit di sebelah kiri Terengganu itu. Tarik ke depan daripada Azam, mudah dibaca oleh Safwan. Putan Terengganu sedikit memperlahankan corak permainan mereka. Bola yang banyak berada di kawasan mereka ketika ini. Faisal cuba termasuk, dibaca baik oleh Habib Rawabdeh untuk Quentin Cheng.
Pendek saja mencari Faisal. Iron dengan taran untuk Buachi. Diselamatkan. Dan percubaan susulan gagal dihadirkan oleh Quentin Cheng. Memandangkan Syahrul Nizam berada dalam kedudukan tepat untuk mengeluarkan bola. Dari sini bagi saya bukan tentang save, adalah tentang kedudukannya, posisi di manakah kedudukan posisi penjaga gol Suhaimi Hussein. Tandukan adalah baik, crossing adalah baik, mungkin boleh lebih baik daripada pertahanan Terengganu, tetapi posisi Suhaimi Hussein sangat-sangat penting untuk menggagalkan percubaan tersebut. Jadi pengesahan pertukaran pemain yang pertama untuk Terengganu, Lee Sharif dibawa masuk ketika Nur Hakim Hassan. Dayo Rosco tandukan dikeluarkan, percubaan susulan daripada Syahrul. Agak lemah pula. Itu menjadi peluang yang cukup besar untuk Selangor menyamakan kedudukan. Inilah positifnya kemasukan Yohandri. Hantaran-hantaran yang sangat berbahaya. Syahrul Nazim mungkin boleh lakukan lebih baik. Kita boleh lihat reaksinya selepas percubaan tersebut. Sekali lagi Selangor ada Orozco dengan rembatan kaki kanan pula. Marah Syahrul Nizam kerana ruang yang diberikan kepada pemain Selangor cukup besar dalam 5 ke 10 minit terakhir ini. Ketika ini kita boleh lihat 3 pertukaran daripada Tan Cheng Ho membawa satu impak yang positif. Sekali lagi daripada Orozco. Safuan cuba untuk mencabar, dikeluarkan. Tetasinov ke depan untuk sentuhan pertama Nik Sharif. Kita bercakap mengenai Yohandri Orozco. Beliau ada mempunyai 12 bantuan gol setakat ini. Ada 10 dalam aksi Liga Super. Dan ada 1 di saingan Liga Malaysia, di saingan Piala Malaysia. Tidak heranlah kehadiran beliau di separuh masa kedua ini cukup diperlukan oleh Selangor untuk kembali menyamakan kedudukan terlebih dahulu. Abdeh bersalahkan pula. Tenaga baru yang dibawa masuk oleh Tan Cheng Go. Nampak seperti kelakaran yang mengakibatkan ada sedikit kecederaan di bahagian lutut Engku Syakir. Masih lagi ataupun tidak, sudah pun keluar daripada kawasan permainan. Terengganu sikit sedikit perlahan jika anda lihat apa yang ditampilkan Terengganu setakat ini. Ya, itulah yang saya katakan, 3 pertukaran yang telah dilakukan telah mengubah bagaimana Selangor bermain. Mereka mempunyai lebih penguasaan bola, mereka mempunyai lebih peluang di separuh masa yang kedua ini. Terengganu masih belum settle down di separuh masa yang kedua. Yang mungkin kerana mereka mempunyai satu jaringan, mereka tidak perlulah terlalu gairah untuk memberi tekanan yang tinggi. Tetapi kadang-kadang jika anda membenarkan Selangor mempunyai terlalu banyak bola, mereka boleh mengambil kesempatan. Tiran di sebelah kiri. Banyak pergerakan yang akan dimulakan di kawasan kegemaran Selangor itu untuk memulakan serangan mereka. Orozco antaranya tak lepas cuba untuk mencari kedudukan Brandon Gunn. Safuan.
Hasim mempunyai satu peluang sebentar tadi. Fatty Cheng, sentuhan pertama itu terus ke depan untuk menewaskan Sonny Nordin sebelum agak kuat pula tolakan yang seterusnya itu. Yang tidak mahu menunggu terlebih dahulu untuk mematikan gerakan ataupun gerakan Sonny Nordin yang cuba mengikutinya. Sekali lagi Terengganu kehilangan penguasaan. Somerville untuk Ruben Thiben. Brainerd Gunn. Oh, agak kuat pula. Yang dicarinya adalah Syarul Nasib saja yang berada di kedudukan untuk mendapatkan bola tersebut. Bawah deh. Semula untuk Safwan Baharudin. Faisal. Belum lagi kita lihat kelibat Faisal dalam perlawanan ini. Tak ke depan. Kesa-kesa pula untuk Terengganu. Faisal terus meluru masuk. Lepas Faisal. Tiada tiupan whistle kali ini daripada Fitri Maskun. Yang baik daripada Faisal. Dia tidak putus asa. Tapi macam Safwan telah meninggalkan kaki dia di situ. Adakah anda melihat insiden yang hampir sama yang berlaku antara Quentin Cheng di separuh masa yang pertama? Bagi saya sedikit berbeza juga, kerana Quentin seperti dia nak menyepak bola dan terlepas bola pula kerana Nurilo lebih pantas daripada dia, dan dia terpaksa menjatuhkan Nurilo. Di sini Safwan meninggalkan kakinya apabila Faisal hendak melepaskan diri daripada kedudukan Safwan. Penglihatan berbeza daripada pengada. Yap. Mungkin jika kita lihat dengan lebih dekat. Okay, Terengganu cuba untuk menggerakkan serangan mereka. Daripada Alif mencari Sonny Nordin. Percaya untuk mendapatkannya Sonny Nordin. Ada kawalan yang cukup kemas daripada Safwan Baharudin. Berikan sepakan sudut. Setelah agak sunyi daripada warisan serangan Terengganu dalam 5 ke 10 minit terakhir ini, dan kini ada sesuatu yang lebih positif. Dari sini baik daripada Sonny untuk memenangi bola tersebut. Safwan juga beri bantuan kepada Syarul Nazim. Sonny Nordin sekali lagi dengan hantaran yang berkualiti diperlukan dalam kawasan penalti. Oh, agak meliar sebenarnya clearance daripada Kapten Selangor ini. Ya, agak berbahaya ya, lihat pada muka Brandon reaksi tersebut. Pendek saja. Taksin off semula untuk Sonny Nordin. Lambung cuba diambil oleh Syarul Nizam. Perputan diselamatkan oleh Nik Syarif. Cari Evan Mahmud. Syarul Nizam. Habib Harun ke belakang. Injak dari Alif Zakaria. Safwan belakang semula untuk Suhaimi. Maksa untuk sepakan jauh yang terus keluar daripada kawasan permainan. Ruben Thiben. Saya
tertarik dengan apa yang anda berkata, anda katakan sebentar tadi, Adeniha, apabila tiga pertukaran yang terus mengubah corak permainan Selangor dan terus juga melihat kepada kegagalan Terengganu untuk mempamerkan corak permainan mereka. Namun terlebih dahulu ada serangan yang cuba dicipta dengan satu percubaan dari luar kawasan penalti dari Johan Rio Rosco. Ya, jika Terengganu membenarkan Selangor mempunyai penguasaan seperti ini, Selangor akan makin dekat untuk mendapatkan satu percubaan di mana merisaukan Suhaimi Hussein. Ya, dan saya bukan katakan tiga pertukaran tersebut mengubah apa yang Terengganu mahu lakukan. Saya rasa ia adalah sebab mereka mempunyai satu jaringan, bekalan satu jaringan. Mereka mahu memastikan mereka tidak dibolosi. Mereka bertahan-bertahan tetapi pada masa yang sama ketika mereka bertahan, mereka membenarkan Selangor mempunyai lebih keyakinan. Benar sekali. Melihat juga ada beberapa kesilapan individu dari segi hantaran, dan itu juga yang saya lihat ada sedikit kemerosotan yang berlaku dalam permainan Terengganu di separuh masa kedua ini. Ia juga akan seorang pemain itu akan mempunyai kurang pilihan kerana apabila mereka memenangi bola, ia banyak dalam kawasan mereka sendiri. Apabila mereka nak keluar daripada kawasan mereka, tak ada pilihan pula. Ivan Mahmud, yes, memang akan sentiasa berada di situ. Tetapi jika kita lihat Sony ataupun yang kini Nick Sharif, mereka masih berada dalam kawasan mereka sendiri. Dan ini pastinya sedang diambil peluang-peluang yang diberikan oleh Terengganu untuk Selangor mencari jaringan penyamaan. Kerana tampak cukup jelas Terengganu memperlahankan corak permainan mereka. Orozco ada ruang yang besar di hadapannya. Rawabde cari kedudukan Quentin Cheng di sebelah kanan. Antara pada Quentin digagalkan oleh Alif Zakaria. Mereka dilihat lebih banyak bertahan separuh masa kedua ini. Kusyakir dawa ada sedikit kecederaan yang menimpanya. Mungkin juga pelanggarannya sebentar tadi sama-sama dengan Ramabdeh. Namun fokus terlebih dahulu kepada hantaran berbahaya yang mungkin boleh menghadirkan sesuatu. Orozco, satu in-swinger yang ditanduk keluar. Ada tarikan namun itu dibenarkan. Nick Sharif sudah melihat kedudukan Sonny Norde namun digagalkan oleh Quentin Cheng. Tetasino ambungan mencari Sonny Norde, tandukannya tidak tepat. Kembali untuk Nick Sharif yang cuba untuk melambungkan sekali lagi. Oh, yang lebih menarik perhatian adalah sebentar tadi bagaimana jika dilihat agak jelas sebenarnya tarikan yang dilakukan oleh Nick Sharif dengan Nengku Syakir dilihat tidak mampu untuk meneruskan permainan. Dan bekas pemain Negeri Sembilan ini, Omid Nazari, akan dibawa masuk. Ada isyarat nampak seperti mahu meneruskan permainan. Ya, tapi bagi saya jika ia melibatkan lutut, lebih baik rest. Ada 20 minit lagi. Omid Nazari, seorang pemain yang boleh katakan lebih defensif. Jadi pengasahan Omid Nazari menggantikan Engku Nur Syakir untuk penampilan kedua Omid Nazari di dalam saingan Piala Malaysia ini. Oh, peluang. Dan Mahmud untuk Habib Harun. Hampir tepat bidikan dari Kapten
Terengganu ini. Setting tersebut daripada Ivan Mahmud cukup-cukup sempurna, ya. Ia tidak terlalu laju dan tepat kepada larian yang dilakukan oleh Habib. Dia masih merisaukan Samo Somerville yang perlu merebahkan badannya. Sebelah kanan Nick Syarif, sudah ada bantuan larian diberikan oleh Azam. Larian ke tengah dan percubaan kaki kiri daripada Nick Syarif Masibi. Impak yang mahu dicetuskan oleh pemain gantian ini bila masuk gantikan Nur Hakim Hassan. Sementara itu kecederaan yang menimpa pertahanan kiri Terengganu ini, Alif Zakaria. Ya, terlihat kedua-dua pemain ini pula yang merasai kesakitan. Alif Zakaria, Iron, tapi dapat meneruskan. Wira Abdi mencari Orozco. Tarik agak rendah. Ini dilarikan oleh Syarul Nizam. 15 minit terakhir permainan. Syarif untuk Azam. Ada kedudukan Omid Azhari. Setuan pertama itu baik. Masih lagi Omid sebelum beliau dipersalahkan. Bila dawan tarikan dan susulan daripada pemain gantian ini. Terengganu lebih banyak menggunakan kesilapan-kesilapan ataran daripada pemain Selangor untuk menghadirkan serangan balas. Ini mungkin pendekatan berbeza daripada Tamislav Stamperina di separuh masa kedua hari ini. Ya, sentiasa akan berbeza apabila mereka berehat, mempunyai perancangan yang berbeza daripada jurulatih masing-masing, terutama untuk Terengganu di mana yang memang nampak seperti mereka diberitahu untuk lebih bertahan. Tak ada penguasaan bola, tetapi asalkan tidak dibolosi ketika ini, itu sedang berlaku. Mereka cuba mengambil kesempatan ke atas kesilapan-kesilapan hantaran pemain-pemain Selangor. Dan itulah yang mereka mahu memastikan tidak dibolosi. Jika ada peluang untuk menambah jaringan, mereka akan ambil. Dan peluang itu beberapa kali juga muncul sebentar tadi, walaupun mereka dilihat meredakan sedikit dari segi penguasaan berbeza ditampilkan oleh Terengganu di separuh masa yang kedua ini.
dengan Selangor juga masih lagi mencari jaringan pertama mereka. Faisal, belakangnya tidak percaya di situ. Juga tidak melihat kelibat potensi yang sepenuhnya daripada Faisal Halim dalam perlawanan ini ni, Saidani. Memang suka untuk dia. Pemain-pemain Terengganu tahu apakah kekuatannya dan mereka menghentikan Faisal daripada membenarkan dia melakukan apa yang dia baik untuk lakukan. Cengho, ini sesuatu yang perlu difikirkan ya, kerana Terengganu ketika ini apabila bermain di tempat lawan, saya rasa empat kemenangan berturut-turut di tempat lawan, so bukan satu pasukan yang akan mudah ditewaskan apabila mereka kembali ke Selangor. Dah sekali lihat kepada rekod Terengganu juga yang semakin baik. Iron dengan Taran keluarkan dengan begitu pantas. Orozco, taran semula itu digagalkan. Tindakan ya, saya kira daripada Sonny Noade ini cukup bijak. Ya, seakan-akan menunggu saja ada petesan yang mahu dilakukan oleh pihak lawan. Kerana sedar juga pilihan yang tidak banyak di bahagian hadapan. Nah, ini bijak daripada Sony. Dia tahu bagaimana nak memaksa seseorang pihak lawan itu melakukan foul, dan dengan kaki yang pantas Sony Norde, dia selalu boleh melakukan sesuatu seperti ini. Namun tak lepas pula Minazari keluarkan bola kerana ada kecederaan yang menimpa pemain Selangor, Syarul Nazim. Beberapa pemain terpaksa dikeluarkan kerana kecederaan dalam perlawanan ini. Oh, ada pijakan sebenarnya daripada Ivan Mahmud yang saya kira tidak disengajakan kerana daripada pergerakan Syarul Nazim di belakangnya itu. Ya, mata Ivan Mahmud hanya melihat kepada bola. Dia tak tak dapat lihat bila landing beliau terus ke atas kaki Syarul Nazim. Sam dengan percubaan. Gerakan pantas di sebelah kanan bermula daripada hantaran jauh untuk Nisha Rifasifi. Ya, tak banyak kita lihat daripada Azam Azmi dari segi serangan pada malam ini, tetapi ini tak jauh. Bola hampir semakin menurun. Itu antara pelipatan yang saya kira yang agak besar juga untuk Azam di bahagian serangan perlawanan ini. Lebih banyak tertumpu kepada pertahanan Terengganu. Rawabde untuk Ruben Tiren. Syarul Nazim tiada kecederaan serius untuk meneruskan permainan. Orozco sekali lagi mencari Faisal. Itu cepat beliau dirapati oleh Azam. Lepasan baik oleh Terengganu. Tetasinov gagal untuk melepasi kawanan Robert Tiren. Tiada tiupan whistle kali ini. Rawabde yang dipersalahkan adalah Ali Sharif. Untuk Orozco, 1-2 menarik. Boachi, satu percubaan. Terkena tiang pula. Masih lagi dalam permainan. Quentin Ching dengan hantaran ke dalam kawasan penalti. Rawabde cuba termasuk. Orozco semula untuk Faisal. Kelipan Quentin di sebelah kanan. Hantaran yang digagalkan oleh
Syarul Nizam jika tidak silap saya, yang berbakat badannya. Ya, baik daripada Quentin. Dia tahu mana kedudukan Aaron. Dan inilah percubaan daripada Richmond. Wah, hampir saja terkaku kedudukan Suhaimi Hussein, di mana jika ia masuk, tak ada apa yang dia dapat lakukan. Cubaan yang baik sekali lagi dari Orozco. Tak dapat kuas daripada Suhaimi Hussein untuk melegakan seketika rakan-rakannya yang lain dan penyokong yang hadir di Gombara. Selepas tiang yang dikekarkan oleh Richmond Boachi, Faisal terus meluru masuk ke tengah untuk Iron. Lepas satu, Iron masuk ke kawasan penalti, dikeluarkan oleh Safwan. Omid untuk Ivan Mahmud, terlepas pula tandukan. Penting sekali untuk Terengganu cuba mengganggu rentak permainan Selangor ketika ini, kerana mereka nampak lebih keyakinan, nampak seperti makin hampir untuk mendapatkan gol penyamaan. Faisal silapan situ, terlepas kawalan Habib, kelakan ke belakang yang nampak sedikit menyusahkan Alif. Nordi juga terlepas. Habib Harun mengeluarkan bola sebelum ada tiupan whistle daripada Fitri Maskun. Apabila anda kehilangan penguasaan di dalam kawasan sendiri, ini yang saya kira memberikan tekanan demi tekanan untuk Terengganu. Tahanan yang kurang kemas berlaku. Dengan saya sempat tangkap jeritan daripada pengendali Terengganu, Tomislav Steinbrockner, yang menjerit main kaki, main kaki. Dan itu yang tidak berlaku, kerana untuk ketika ini beliau pastinya tidak mahu anak buahnya kehilangan penguasaan di dalam kawasan sendiri. Ya, corak permainan Terengganu adalah bermain di kaki di dalam kawasan mereka sendiri dan cuba keluar. Biar apabila mereka mempunyai tekanan seperti ini dalam minda pemain-pemain, ya, kita mahu mengikut arahan, tetapi situasi tekanan tersebut mengakibatkan kita menukar keputusan dan cuba main jauh keluar dari kawasan sendiri seperti itu. Tetapi apabila terlalu banyak kali melakukan perkara yang sama, anda meminta tekanan, ia datang semula. Berbaki lebih kurang 4 minit, belum masuk waktu tambahan yang akan dilanjutkan. Satu lagi kecederaan yang menimpa pemain tongkat Terengganu, kali ini kapten pasukan pula Habib Harun. Mungkin akan masuk kembali jika tiada kecederaan serius. Oh, jadi pertukaran. Habib Harun direhatkan dan Syaiful Hakim yang dibawa masuk, antara pemain yang semakin mendapat tempat selepas hanya bermula di skuad Piala MFL saja. Dan seorang lagi, Ubaidullah Syamsul, masuk untuk menggantikan Alif Zakaria, juga merupakan tonggak bagi skuad bawah 23 tahun kebangsaan. Peledak utama untuk skuad Piala MFL Terengganu, Syami Zamri. Ganti bawa masuk untuk menggantikan Ivan Mahmud, penjaring gol tunggal setakat ini. Untuk Azam, Syarif bijak gunakan badannya. Setelah ada tiupan whistle, kala
Syamiz Zamri mengharapkan sentuhan pertama ialah permainan ini mampu untuk menghadirkan sesuatu di bahagian serangan. Quentin untuk Rawabde, antaranya dikagalkan oleh Syami. Pertahanan Terengganu dikala hantaran itu tidak menemui mana-mana pemain Selangor. Omid untuk Syami Zamri, perputaran di antara beliau dan juga Safwan, tarikan daripada Safwan betul-betul berlaku di hadapan Fitri. Sini kedua-dua pemain cuba memenangi bola, tetapi Safwan yang lebih agresif terhadap Syami Zamri. Ivan Mahmud pun telah keluar, ramai pemain yang lain ingin mencuba, terutamanya Nurilo Tetasinov saya kira, yang dua kali sudah beliau cuba untuk mengambil sepakan. Perbincangan yang tampak mungkin membiarkan ataupun berikan pada Safwan dengan percubaan terus. Safwan ada kekuatan berliar jauh, tampak seperti itu adalah arahan dari dari bangku simpanan. Ya, mungkin mungkin ada sekali dalam latihan dilakukannya terus diberi peluang dalam perlawanan. Syami atau Omid, Sonny Nade di sebelah kiri, larian ke depan bersama Omid Nazari, teruskan larian namun dipotong oleh Syarul Nazim. Bijak dari Syarul Nazim untuk mendapatkan sepakan percuma. Tambahan, adakah akan ada satu lagi jaringan dalam masa tambahan setelah perkara itu ataupun itu yang berlaku di separuh masa yang pertama. Seorang lagi pemain Terengganu yang menghadapi mengalami kecederaan. Jika dilihat kepada cara beliau landing tadi, risaukan jika itu yang berlaku di bahagian kepala. Ya, dibayangi dua pemain Selangor, Nurilo Tetasinov, tapi juga menyambil mungkin menyambil kesempatan mengganggu momentum. 5 minit masa tambahan separuh masa yang kedua ini. Tak lama sebenarnya untuk Selangor mencari jaringan, dan ia masa yang cukup lama juga untuk Terengganu mempertahankan jika ini yang mereka mahukan. Satu gol dikembarai untuk dibawa ke Petaling Jaya nanti. Safwan, Faisal di sebelah kiri, di sebelah kanan, termasuk ke bahagian tengah, lorongan untuk Orozco. Dan lebih pantas adalah kedudukan Suhaimi Husin. Sedikit perlanggaran mungkin yang berlaku. Ya, di sini Yohandri kuat untuknya, mungkin ada sentuhan tidak disengajakan. Nah, sekali melihat kepada itu adalah momentum larian Orozco yang terus ke depan. Agak sukar juga untuk beliau mengelak
kena pula bahagian kepala Suhaimi. Serius untuk penjaga Terengganu ini. Ada satu percubaan yang cukup berbahaya untuk beliau di separuh masa kedua. Dan boleh kita katakan juga gagal untuk diselamatkan kerana terus terkena tiang daripada Richmond Buanci. Bukan daripada Iron Buanci untuk Faisal. Masuk gelap kawasan penalti. Faisal lorong ke belakang. Diselamatkan oleh Azam Azmi Murad. Itu adalah peluang cukup berharga untuk Selangor. Ya, di minit-minit yang terakhir ini barulah kita dapat lihat larian daripada Faisal dan Azam Azmi. Dan kini Terengganu pula dengan satu percubaan. Dan Syami Zahri. Impak sebenar untuk pemain gantian. Dikala kita berbicara mengenai peluang Selangor yang diselamatkan oleh Azam, dan Terengganu menghadirkan satu serangan balas pantas, dan pemain gantian Syami Zamri menyelesaikan tugasannya di bahagian serangan. Tandukan yang gagal sekali diselamatkan oleh Sam Somerville. Ya, satu serangan balas yang begitu pantas. Kita sedang katakan tentang larian Faisal Halim. Kemudian Terengganu berada dalam kawasan penalti Selangor pula. Dan pemain yang baru dimasukkan menerima bola daripada Nick Sharif. Dan tandukan yang sangat-sangat tajam. Walaupun Sam Somerville mendapatkan satu tangan ke atas bola tersebut, tetapi tak cukup untuk menghalang tandukan Syami Zamri, di mana sudah pasti tamat untuk perlawanan pertama Terengganu menentang Selangor. Syami Zamri masuk untuk menggantikan penjari gol pertama, dan beliau terus menghadirkan jaringan kedua untuk Terengganu pada malam ini. 2-0 adalah kedudukan di Gong Barat. Satu lagi jaringan yang terhasil di saat ataupun di minit terakhir di waktu tambahan. Ulangi apa yang berlaku di separuh masa yang pertama. Untuk Quentin 1-2 menarik. Quentin dengan taran peluang untuk Buachi diselamatkan juga. Satu lagi peluang untuk Terengganu. Nick Sharif melarikan bola untuk Syami. Oh, percaya dipatahkan oleh Syarul. Dan percubaan jauh daripada Faisal menamatkan aksi di Stadium Gong Barat, di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin. Bagaimana jaringan yang berlaku di minit terakhir setelah apa yang berlaku di separuh masa yang pertama, juga jaringan di masa tambahan menerusi Ivan Mahmud sepakan penalti yang diselesaikannya. Dan Syami Zamri, watak selaku pemain gantian untuk jaringan ke